KPM. Hai, Assalamualaikum, selamat sejahtera anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021. Okey, jadi mungkin ada pelajar ataupun adik-adik yang di rumah dah biasa bersama dengan kami untuk sesi ulang kaji maupun sesi pembelajaran pada hari ini. Jadi, macam biasa Afiq akan terangkan kepada anda semua yang kita akan ada sesi pembelajaran ulang kaji bersama dengan guru jemputan. Ha, tapi mungkin ada ramai yang nak tahu siapa guru jemputan kita pada hari ini. Jangan risau. Tapi sebelum tu Afi nak bagi tahu hari ini kita akan mulakan sesi ulang kaji bagi subjek pendidikan moral untuk tingkatan 4. Ha, mungkin ada yang dah tak sabar, mungkin ada yang dah belajar subjek ini ataupun bab ni di sekolah tetapi nak ulang kaji lagi di rumah. Jangan risau sebab Afiq akan tunjukkan anda siapakah profil guru kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, Afi nak pesan kepada anda semua, kita perlu patuhi SOP kerana kita belum menang lagi. Jadi kalau adik-adik nak keluar daripada kawasan rumah ataupun di sekolah, jangan lupa untuk gunakan pelitup muka. Kemudian gunakan hand sanitizer. Jaga jarak adik-adik bersama dengan kawan-kawan yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah, jadi sekarang ni tanpa membuang masa, kita nak saksikan siapakah guru jemputan kita pada hari ini melalui e-video yang telah kami sediakan iaitu profil guru. Mari kita sama-sama saksikan. Ya. dia profil guru kita pada hari ini dan dah pun bersama dengan Afiq di sebelah saya iaitu Cikgu Kala. Salam sejahtera Cikgu. Salam sejahtera. Okey Cikgu apa khabar? Sihat? Sangat sihat. Ya, yeah, di musim pandemik ini kita kena pastikan keadaan diri kita sentiasa sihat Cikgu. Yeah. Okey jadi Cikgu Cikgu dah bersedia tak untuk mengajar subjek pada hari ini? Lebih pada bersedia, bersemangat. Baiklah, jadi sekarang ini sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Kala, sekarang saya nak bawa Cikgu ke meja sebelah sana. Yeah. Untuk patuhi SOP, kita gunakan hand sanitizer. Dan saya dah sediakan uh, sampul untuk Cikgu simpan pelitup muka Cikgu. Bagus. Ah, Mari Cikgu, ikut saya. Okey, di sini Cikgu boleh gunakan hand sanitizer. Silakan Cikgu. Baik, kemudian Cikgu boleh buka pelitup muka untuk simpan di dalam sampul. Okey, okay. okay, Afiq pun akan pakai. Terima kasih. Pakai. Sama-sama. Baiklah. Ha, jadi inilah dia cara-cara untuk kita patuhi SOP. Jadi adik-adik yang berada di sekolah jangan lupa untuk patuhi SOP juga. Okey. Baiklah. Jadi sekarang kami nak sedi kami dah sediakan video untuk adik-adik yang di rumah tentang pandangan calon mengenai subjek yang telah kami sediakan pada hari ini. Jadi jom kita sama-sama saksikan. Dide TV KPM. Selamat sejahtera. Nama saya Lee Sijun dari kelas lima USN dan saya merupakan belajar moral di sekolah menengah kebangsaan Angkut Usi di Semenye dan Selangor. Okay. Saya suka belajar moral kerana moral mengajar saya sebagai cara untuk menghormati dan aspek kepada ibu bapa dan kawan saya. Selain itu, moral juga membantu saya untuk mengedarkan diri dari batas penyebab dalam kerja sosial yang negatif seperti uh, vandalisme, mentalisme, gangsterisme dan juga Nama saya sejahtera, nama saya Lim Belajar lima USM dari sekolah menegak kebangsaan SKL2Sing sebagai selangor. Saya suka belajar moral kerana kerana dapat belajar nilai murni yang penting untuk hidup. Selamat siang. Nama saya TJ Shuren. Anak-anak saya berapa? lima. Di sekolah SKL2Sing. Perhubungan belajar pendidikan moral. Saya suka belajar moral kerana saya cek pendidikan moral subjek yang sangat seronok. Saya juga suka pengajaran pendidikan moral guru saya di sekolah. Saya juga uh, menerapkan nilai-nilai yang diajar dalam pendidikan moral dalam hidup kehidupan saya. Sejahtera, nama saya Umi Saya murid di kata lima USM dari sekolah menengah kebangsaan Bukit, semuanya pelakon. Saya suka belajar moral kerana moral penting untuk membentuk pribadi yang mudah kita. Didik TV KPM. Ya, itu dia pandangan calon mengenai subjek kita pada hari ini iaitu pendidikan moral dan cikgu kala masih lagi bersama dengan saya. Cikgu, itu pandangan calon. Apa pandangan cikgu sendiri tentang subjek yang cikgu mengajar ni? Ha. Baik, saya dah lebih daripada 25 tahun ya okay. mengajar mata pelajaran moral ini mm -hmm. dan saya dapati satu-satunya mata pelajaran yang sangat penting untuk murid-murid terapkan ialah nilai-nilai murni ya eh? daripada hmm. dulu sehingga sekarang untuk membentuk manusia yang baik perlu ada nilai-nilai murni. Ha. Itu saya rasa. Okey, baiklah. Terima kasih Cikgu Kala. Jadi kepada pelajar-pelajar yang di rumah kalau nak mulakan ulang kaji, boleh sediakan buku nota untuk catat apa saja formula dan juga apa saja tips yang akan diberikan oleh Cikgu Kala sebentar nanti. Tapi ada je sempat je masa untuk anda semua sediakan semua itu kerana kita akan berehat terlebih dahulu. Jadi jangan ke mana-mana. Kita jumpa lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Afiq Syazwan. Baiklah jadi sekarang ni macam biasa saya nak pesan kepada anda semua adik-adik Jangan lupa untuk patuhi SOP. Sesiapa saja yang di luar sana gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya satu meter bersama dengan sesiapa sahaja. Okay? Dan sekarang kita nak mulakan sesi pembelajaran kita untuk subjek pada hari ini iaitu pendidikan moral dan ada pelajar yang akan bersama dengan kita di studio dari SMK Engku Husain Semenyih Selangor. Mari kita lihat wajah-wajah mereka. Manakah mereka? Okey, salam sejahtera. Okey. Baik. Selamat sejahtera. Okay, kita mulakan seorang demi seorang dengan uh, Richie Mo, nama dia. Okay, perkenalkan diri dah, dahulu. Salam sejahtera, cikgu Khan Nama saya, Yap Richie, dari Sekolah Menengah Kebangsaan, Tenggu Usin. Okay, seterusnya, Gan. Salam sejahtera. Cikgu Kala Devi, nama saya Ganti Seng, dari SNK Engku Sing. Okey, seterusnya. Okay, seterusnya. Kogulit. Uh, Koglun, uh, off mute. Jangan lupa off mute. Salam sejahtera. <laughs> Nama saya anak Anaraki Bergas dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kuting. Okey, thank you. Dan seterusnya, Visha. Um, salam sejahtera. Nama saya Visha Kumar dari SMK Angkusin. Okey, seterusnya, Selamat sejahtera. nama saya Sasi Tarin. dari sekolah menengah kebangsaan yang kursi. Okey, thank you Sasi Tarin. Dan yang terakhir sekali, salah satunya wanita. Uh, thank you. Selamat sejahtera dan selamat petang. Saya Wishali dari SMK yang kursi. Okey, thank you Wisha. Baiklah, jadi kita dah berkenalan dengan ke enam enam student atau pelajar yang akan bersama dengan kita di studio untuk belajar bersama dengan Cikgu Kala Devi. Cikgu Kala dah bersedia? Dah. Baik, jadi saya serahkan sepenuhnya kepada Cikgu Kala. Silakan. Okay, terima kasih. Selamat datang pelajar-pelajar saya ke sesi hari ini ya. Saya bangga kamu bersama dengan Cikgu hari ini ya. Baik, hari ini kita akan uh, belajar ya. uh, Bab 2. Ya. Okay, kita akan belajar Bab 2 ya, Tingkatan 4, Bab 2. Okay, tajuknya ialah Peribadi Mulia Hiasan Diri. Okey, peribadi mulia hiasan diri ya. Baik. Uh, dalam unit ini ya, murid-murid akan belajar tentang nombor satu, ciri individu yang berperibadi mulia. Yang kedua, apa contoh cara mempraktikkan keperibadian mulia dalam kehidupan seharian. Yang ketiga, apa pentingnya kita mempunyai keperibadian mulia ya. Sangat penting kita berperibadi mulia. Yang keempat, banding beza kepribadian mulia dan bukan kepribadian mulia kita nak bezakan yang mana uh -huh. peribadi mulia dan bukan yang kedua apakah perasaan ya bila kita mengamalkan kepribadian mulia dalam kehidupan seharian contoh hari ini murid-murid saya masuk dengan elok mengucapkan salam macam mana perasaan uh -huh. okey yang itu perasaan mengamalkannya akhir sekali bagaimana kamu mengamalkan ke kepribadian mulia ini dalam kehidupan seharian baiklah baik kepribadian mulia ya baik saya nak um, Kogulan, tolong baca. Apa maksud sifat baik dan terpuji yang dimiliki oleh seseorang individu dekat sini? Kogulan? Kelas dan dalam tindakan. Ah boleh baca yang ini. Sifat baik. Okey, Kogulan dekatkan mic. Cuba dekatkan mic. Ya. Yeah. Sifat baik dan terpuji yang dimiliki oleh seorang individu kepribadian mulia ini dapat dibentuk melalui latihan dan amalan kesederhanaan dalam kehidupan harian sehingga menjadi tabiat atau kebiasaan. Ya, terima kasih Cik Gulen. Sebenarnya, peribadi mulia ni tak boleh diterapkan terus cikgu ajar kamu jadi baik. Hmm. Sejak lahir lagi ibu bapa telah membentuk nilai-nilai murni ni ya kepada hmm. diri kita ya. Baik, apakah ciri-ciri individu berkepribadian mulia ya? Nombor satu, menjalankan tugas dengan jujur. Okey, dan ikhlas bila kita diminta buat sesuatu contohnya kamu nampak seorang guru mengangkat barang mm -hmm. kamu jangan fikir kalau saya tolong cikgu hari ini, besok saya nak minta markah lebih boleh tak itu tak tak ikhlas betul atau tidak betul okey yes Kemudian berpegang teduh kepada nilai-nilai murni. Contohnya hari ini semua orang berjanji untuk bersama saya pukul 1, semua dah bersedia. Ini yang kata you tidak mungkin janji dan berperibadi mulia ya. Sabar dan tenang ketika menghadapi kesukaran dalam hidup. Manusia ni banyak sabaran dan kita hadapi terutamanya pada musim pandemik seperti ini. Macam-macam yeah. Uh, saya kasihan ya dengan pelajar-pelajar ini yang tak boleh pergi ke sekolah baru sekarang nak masuk mungkin sekolah ditutup balik. Hmm. Jadi ini yang kita kata mereka bersabar ya dan bersikap sederhana dalam pemikiran, pertuturan dan perlakuan. Ketiga-tiga perkara ini kamu perlulah amalkan ya. Okey? Baik. Seterusnya berusaha bersungguh-sungguh ya untuk melakukan kebaikan. Jangan berkira-kira kalau saya buat ni saya dapat ini. Maksudnya kamu tidak ikhlas ya. Dan akhir sekali melakukan suatu kebaikan tanpa mengharapkan Balasan, ha? ini adalah ciri individu berperibadi mulia. Baik. Yang berikutnya ialah contoh cara mempraktikkan kepribadian mulia ini dalam kehidupan. Pertama pada diri sendiri. Okey, pada diri sendiri. Okey, saya nak Sasi Darren tolong baca. Apa cara kamu mempraktikkan kepribadian mulia dalam diri kamu? Ya Sasi. Polisasi. Menggunakan bahasa yang sopan dalam kehidupan harian. Bersikap, memaaf dan berani mengakui kesilapan diri. Menjaga balas pengawalan. Baiklah, ini adalah untuk diri sendiri. Di sekolah, di mana-mana kita berada, kita perlu mengawal pertuturan kita. Kita tak boleh bercakap dengan kasar oleh kerana kita berada dalam satu kumpulan sendiri kita tak boleh gunakan perkataan-perkataan kotor ataupun perkataan-perkataan kesat dan boleh menyinggung orang lain yang tiada dalam kumpulan itu ya. Berikutnya ialah keluarga. Apakah cara mempraktikkan kepribadian mulia dalam keluarga ya? Mengelakkan diri daripada mencetuskan pertengkaran dengan anggota keluarga. Afiq, pernah tak berlaku isu pergaduhan dalam keluarga kerana ini? Hmm, isu pergaduhan dalam keluarga. Selain Bila kita tak tidak. Tidak, tidak Tapi pernah. kalau kita jawab balik, bapak cakap kita jawab, mak cakap kita jawab, Aa, boleh itu bergaduh tak? Sikap tidak baiklah. Memang Tapi tidak baik kan? Yeah. So ini yang kita belajar. ya. <laughs> dan mendengar dan menerima nasihat ibu bapa dengan hati terbuka. Ini anak murid saya. Berapa orang di sini angkat tangan yang selalu mendengar nasihat ibu bapa dengan hati terbuka? Cuba angkat tangan. Ha, satu, dua. Bishali tak pernah dengar ke? Saya pun jadi anak ke? murid cikgu juga lah. Ah, ha, ini tak pernah dengar cakap mak, tak nampak tangan pun. Okey. Ah, ha, tapi bila datang sekolah kena dengar nasihat cikgu lah yeah, kalau tak betul. kena marah kan. Dan dengan ini kita boleh menyelesaikan masalah keluarga dengan cara bijaksana. tak payah menjerit-jerit, tak payah hmm. uh, bertelingkah dan sebagainya, ya. Baik, seterusnya bersama rakan sebaya. Yang ini saya nak uh, siapa baca ya? Siapa nak angkat tangan boleh baca yang ini bagaimana kamu ber, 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 berinteraksi bersama dengan rakan. Ah, ha, okey. Ya, Berici. Mengucapkan terima kasih kepada rakan yang sudi berkongsi suka dan duka. Menegur kesalahan rakan dengan berhemat. Memberi bantuan dengan ikhlas. Mentoakan kebahagiaan dan kesejahteraan hidup kepada rakan. Ya, terima kasih Richie. Sesama kawan pun kita perlu berperibadi mulia. Tak semestinya kata orang muda dengan orang dewasa sahaja. Tetapi mesti juga dengan orang yang sama umur. Orang yang lain. Siapa-siapa sahajalah kita hmm. berperibadi mulia. ya. Okey. Berikutnya. Baik. Dengan masyarakat. Okey. Dengan masyarakat. Okey. Kita lihat ya bagaimana kita boleh menghulurkan bantuan kepada okey orang yang berada dalam kesusahan. Okey mangsa banjir sekarang kita ada mangsa pandemik dan sebagainya okay. dan menggunakan prasarana dan kemudahan awam secara berhemah bila kita menggunakan kemudahan-kemudahan, contoh kemudahan awam, apa yang kita guna telefon. Sekarang kita jarang guna telefon jarang. awam kan, semua ada handphone. Yeah. Tapi ada uh, juga masyarakat. Ha? Yeah, Pengangkut awam, pengangkutan awam, mm. tandas awam. Mm, yeah. Ini semua kita perlu gunakan dengan berhemah ya. Mm -hmm. Okey, seterusnya menjaga kebersihan alam sekitar demi kebaikan bersama. Sebab kalau kita tak jaga alam sekitar bersama, alam sekitar akan menjadi kotor, kotor. ya. Baik, Seterusnya kepada negara yang ini saya nak Yi Cheng baca. Okey, cuba baca. Mengelakkan diri daripada melakukan penulaan fina tentang negara. Menghormati jalur gemilang dan lagu kebangsaan. Mematuhi peraturan dan undang-undang negara demi pembangunan bangsa. Menghargai dan mengingati perjuangan tokoh-tokoh negara. Okey, terima kasih. Kita lihat ni bagaimana kita ber, ber, mengamalkan peribadi mulia terhadap negara yang paling penting ialah negara ya. Okey, seterusnya kita bergerak kepentingan kita berperibadi mulia ya. Okey. Menjadi suri teladan kepada orang lain ya, menjadi contoh kepada orang lain. Uh -huh. Kalau saya berkelakuan baik, saya menjadi contoh kepada orang lain. Yeah, Kalau saya berkelakuan jahat, saya saya dijadikan apa? Ha, orang kata jangan jadi macam dia. Yeah. Okay? Contoh baik. juga tu, contoh ha. tidak baik. Sentiasa melakukan perkara yang positif. Elakkan perbuatan-perbuatan negatif. Apa-apa negatif kita elakkan ya. Disenangi oleh ramai. Semua orang suka. Mm -hmm. Ni 66 anak murid saya ni semua orang suka sebab perangai mereka yang baik. Beri tengok tengok tak? Very good. Tengok ha? pun bagus, bagus ya. Baik, memberi ketenangan jiwa kepada diri ya. Bila tidur malam kita rasa hari ini saya dah buat benda yang baik ya. Jadi saya rasa seronok tidur, bukan hmm. rasa alamak, saya dah buat salah ni macam yeah. mana kan? Seseorang dapat mencapai matlamat hidup yang diingini. Dalam hmm. hidup kita nak hidup aman, damai ya. Tak kira tua ke muda ke kita nak hidup dalam keadaan yang gembira ya. Hmm. Dan Dihormati dan dipandang mulia oleh orang ramai. Semua orang akan puji kita kalau kita baik ya. Dan hmm. akhir sekali menjamin kebahagiaan dalam kehidupan. kehidupan. Baik. Secara so, kita lihat banding beza kepribadian mulia dengan tidak berperibadi mulia ya. Orang yang berperibadi mulia ya Afik, dia hmm. sentiasa menjaga hati dan perasaan. Ibu bapa pun dia jaga, orang lain pun dia jaga. Bila dia bercakap dia tak nak orang lain ter hmm, tersinggung. apa tersinggung, okay? Kemudian, mereka menyiapkan tugasan dengan menepati masa. Dalam kumpulan ini, ya rici selalu. Kalau saya bagi tugasan hari ini, dalam 2-3 minit, dia kata, Cikgu, kerja dah siap. Oh. Itu memang sangat terpuji. Okay, ini, menguruskan keuangan secara berhemah. Mak bagi RM50 untuk digunakan minggu ini. Uruskan dengan berhema. Jangan habiskan dalam 2-3 hari dan minta balik. Okey. Hmm. Memelihara dan memelihara alam sekitar. Alam sekitar ini kepunyaan kita, kita yang jaga. Dan saya dah cakap tadi, menyayangi negara dengan sepenuh hati. Sebaliknya, orang yang tidak berperibadi mulia, dia sentiasa ada saja cara untuk mengguris perasaan ibu bapa. Hmm. Bila mak panggil nama pun, bukan tanya, ya pak, ah ada apa. So, itu tak baik. ya. Cara tu tak baik. ya. Meniru dan menipu semasa menduduki periksaan sekolah ini, sekarang ni banyak sangat keluar. Tular dalam televisyen, keluar tular dalam surat khabar. Murid-murid, yeah. ha, ya. mana-mana dapat ya, boleh meniru-meniru. Bawa sekarang handphone semua kan, dia orang yeah. meniru. ya Tak boleh. Membelanjakan wang dengan suka hati ini yang tak baik. Dan membakar sampah sarap secara terbuka. Ini satu amalan yang paling saya tak boleh. ya Kalau saya nampak, selalunya saya akan... Uh, Terus call polis. Eh? Kalau ada jiran-jiran saya bakal sampah. Saya tak kisah. Saya memang akan telefon. Dan murid saya semua tahu. Saya pernah beritahu mereka. Okay. Ha, dah menjatuhkan nama dan maruah negara. Kita mm. ni membawa diri kita ke luar negara. Bila okay. orang luar negara tengok kita, dia kata, oh rakyat Malaysia bagus. Mm. Berbudi pekerti. Kalau dia kata, Malaysians are terrible people. Kan tak baik? Kan? Ya, yeah, betul. Okay, kita teruskan. Baik. Apa perasaan kita? Hmm. Apa perasaan kita bila kita berkelakuan peribadi mulia? Yes, saya nak... Siapa yang belum lagi cuba angkat tangan? Bishal. Ha, Okey, yang ni. Um, Bishal dah ke belum? Bishal, apa perasaan? Bishal, baca. Ah, ha, Bishal? Uh, saya berasa gembira, seronok, bangga dan tenang. Okey. Kenapa kamu berasa gembira? Vishal. Um, bila saya buat perkara macam tu saya macam berasa puas hati. So bila kita rasa puas hati, mestilah gembira kan? Ya. Yeah. Yeah. Bagus, betul ya. Kita. Okey. Uh, siapa lagi seorang tadi yang yang angkat tangan cikgu tak nampak uh... tadi? Ah. Ah yes, ya yeah, yang yeah, angkat tangan. Ha. Ah. Cuba. Kenapa kita rasa seronok, tenang dan bangga? um cikgu uh, kik, jika kita bantu orang lain uh, orang orang lain akan uh. berhidupan dengan senang dan gembira so kalau orang lain gembira kita pun boleh dapat berasa gembira atas kesenangan mereka Hmm. Okey, bagus, bagus ya. Bagus. Ya, ini yang kita kata ini yang kita nak bawa tidur. Bila hmm. kita nak tidur kita rasa gembira, seronok, tenang, bangga. Betul tak? Betul dengan bantuan kita dapat tumpang rasa gembira bersamalah. Okey, saya nak tanya soalan. Rasa-rasa okay. yang apa yang budak-budak pendidikan moral ni belajar, hmm. perlu tak kita ajar kepada semua pelajar, Fik? Oh, saya rasa perlu sebab kita perlu terapkan uh, pendidikan moral ni kepada semua tidak kira bangsa ataupun agama. Ha, jadi, bila diterapkan dari kecil, ha, dimulakan dengan ajaran daripada ibu bapa. Kemudian, bila dihantar ke sekolah, guru pula akan menjadi ibu bapa untuk menasihati anak-anak murid. Ya, bagus. Jadi, sebenarnya moral ini adalah satu benda yang kita bawa daripada kecil sehingga ke ya. liang. Hmm. apa orang kata? Um, yang lahat eh? ya. Yeah. <laughs> sehingga kita ah. tamat usia. Ya, yeah, sampai kita habis ya. Hmm. jadi kita memang akan bawa nilai-nilai ini dan orang akan nilai kita dari hmm. segi amalan ini. Betul? macam murid-murid saya tahu ya dalam kelas saya garang. Oh. saya memang dikenali sebagai seorang guru yang garang tanya semua mesti mengangguk. Betul? tetapi saya jarang bawa benda ini. ...luar daripada bilik darjah. Hmm. Bila lepas bilik darjah mereka jumpa saya, saya memang sangat mesra dengan mereka sebab itu adalah satu amalan yang saya nak tunjukkan kepada murid-murid saya sebagai seorang guru yang berperibadi mulia hmm. supaya kita tak boleh bawa benda ni ya aa, macam orang bawa apa aa, sampah mengangkut yeah. ke sana sini ya. Ini Betul. tak baik ya. Okey, kita lihat yang berikutnya. Baik. Amalan kepribadian mulia dalam kehidupan seharian. Nombor satu ya, saya cikgu ulang balik ya. Cikgu mm -hmm. ulang balik. Satu bersikap sopan santun dalam pergaulan seharian. Bersopan santun. Jangan gunakan kata-kata kesat, kata-kata buruk. Sekarang ni remaja, trend remaja suka guna perkataan-perkataan yang tak baik. Kita kata yeah. four letter word, tak baik langsung ya, tak kira okay. sebab dia menunjukkan ibu bapa tak didik anak-anak mm. ini dengan baik ya. Kemudian menghormati ibu bapa. okay di rumah guru di sekolah rakan dan orang di sekeliling. Tak kira dia ya, di sekolah, kita tak semestinya menghormati guru sahaja. Ya. Kalau kita jumpa dengan pekerja-pekerja uh, yang membantu yeah. di sekolah ya. Uh, tukang kebun okey anti yang cuci apa hmm. bilik air dan sebagainya apa salahnya kamu ucapkan selamat selamat sejahtera anti good morning yeah. anti besok dah dia bawa kita bekalan kuih ke apa <laughs> kan jadi mungkin dia dia rasa apa uh, dia rasa eh baguslah budak ni uh, yeah. okey uh, saya selalu tengok Bishali eh ya. Bishali memang ada amalan ini ya. dia jumpa siapa pun dia memang mesra dia akan senyum dan dia akan bertanya khabar. Yang lain saya harap akan turut serta Menjadi ya seorang yang ramah okay. ramah okey menghulurkan bantuan kepada golongan yang kurang berkemampuan ini kurang berkemampuan ni ada kawan-kawan kita yang tak mampu mungkin uh, kurang apa uh, tak boleh berjalan cacat hmm. dan sebagainya pun kita boleh bantu mereka ya okey berikutnya saya perlu belajar bersungguh-sungguh untuk menimba ilmu pengetahuan ini hmm. nasihat saya bukan sahaja kepada anak orang murid di sini tapi kepada semua Murid-murid yang menonton, yang penting sekali ialah belajar bersungguh-sungguh menimba ilmu pengetahuan ya. Bukan buku sahaja, bukan ilmu sahaja. Apa-apa sahaja yang boleh menyebabkan minda kita mengembang ya untuk menjadi manusia yang baik. Cadangan saya di sini kita boleh membaca buku-buku seperti apa? Food for the Soul ya. Buku-buku yang menyentuh perasaan kita ya. Okay. Sangat bagus ya kita baca ya bila kita rehat. Dan saya mengambil bahagian dalam program Rukun Tetangga Demi Keharmonian Masyarakat. Murid tanya cikgu, Rukun Tetangga ni apa cikgu? Rukun Tetangga ialah aktiviti berkumpulan yang dijalankan di taman-taman perumahan. Okey, yang di sini berapa orang yang dekat taman kamu ada Rukun Tetangga? Murid-murid Okey ada ya. Ada. Bagus ya. Rukun oh, tetangga ni dia buat banyak aktiviti ya, macam-macam aktiviti. sukan, aktiviti kemasyarakatan dan sebagainya dan kita pergi ambil bahagian. Ya. Contohnya areahat lepas di taman perumahan saya kami bergotong-royong membersihkan sampah. Hmm. Okey, kerana terlalu banyak sampah kami pergi bersihkan dapat tangkap beberapa ekor ular. Wah. Wow. Okey, sebab tempat itu tempat kita jogging ya. Yeah, Jadi betul. ini kita sebenarnya membantu orang lain. Ini yang kita kata peribadi mulia. Hmm. Ini bila kata gotong-royong kita lagi selimut diangkat dan kita tidur. <laughs> betul. Ha? Tak nak join. <laughs> Pastu kita boleh, boleh pula membahasakan membahaskan tak ada ke kerja ya pagi-pagi hmm. ya. Ah, ha? tak ada hmm. kerja, tidurlah kan. Tak ada rasa kemasyarakatan ha? lah dalam diri. Cuba tanya kan? dekat sini. Siapa pernah pergi gotong-royong bila cik sekolah mengadakan gotong-royong? Pernah tak? Ha. Saya tidur? Lepas ni saya tengok ya. <laughs> lepas ni saya tengok. Saya akan rakam ini nanti satu Malaysia nampak ya. Kamu kata pergi. Ya? Lepas ni kita potong <laughs> royong ya. Okey, seterusnya saya memiliki disiplin dan komitmen yang tinggi dalam mengejar kejayaan. Ya. Kita perlu mengejar kejayaan dalam hidup kita. Orang-orang uh, tua lah macam hmm. cikgu ni semua kan. <laughs> Dah sampai ke tahap ini bukan bersenang lenang ya. ya. Susah ya. Zaman kami lebih susah daripada zaman kamu. Hmm. Jadi kamu perlulah bekerja bersungguh-sungguh. Jangan mengabaikan kepentingan orang lain. Hmm. Jangan pula oleh kerana kita nak dapat kejayaan, kita apa pijak orang lain, okay? Kita hmm. abaikan orang lain. Jadi kita tak akan rasa gembira dengan kejayaan kita sebab ukuran kita ialah kita berjaya tanpa mengabaikan kepentingan orang. Lain, lain ya. Jadi cikgu rasa setakat ini, siapa uh -huh. yang tak faham boleh nak tanya soalan ke apa okay. kepada cikgu? Boleh tanya pelajar yang ada ha. di studio. Kalau okey thumbs up. Boleh faham? Boleh faham? Thumbs up. Yang dekat up. studio ni ada soalan? Okey. Kat so okay, semua tanzap. Okay. Ha kalau dah faham lepas ni cikgu akan buat sesi soal jawab pula yeah. tengok berapa orang boleh menjawab ya sesi soal jawab ini ya. Baik cikgu. Yeah. Okay jadi sekarang cikgu pun dah banyak uh, memberi keterangan dan juga menyampaikan uh, ilmu kepada mau, uh, pelajar di studio ataupun pelajar di rumah. Jadi sekarang Afi uh, nak bagi peluang kepada anda semua untuk berehat terlebih dahulu. Kemudian selepas ini kita akan sambung lagi jadi jangan ke mana-mana. Semuanya dalam Road to Success SPM 2021 Bilik TV KPM Bilik TV KPM Woi, diamlah Kenapa tolak aku? Oi, korang ni lah. Anak-anak, janganlah bising. Cuba jaga bahasa kamu sikit. Bersopanlah. Kamu kan murid sekolah. Oi, orang tua, kamu beli apa? Ini bukan rumah kau. Tak boleh duduk diam-diam ke? Eh, kenapa kau bercakap kasar dengan pak cik ni? Hormatlah sikit. Yelah, kita memang bising tadi. Ini kan tempat awam. Tak salah pak cik tu tegur kita. Tak baik tahu kita macam ni. Jom kita minta maaf. Maafkan kami pak cik, kami tidak menunjukkan peribadi yang mulia. Ya, yeah, itu dia. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Aa, jadi, mungkin ada pelajar ataupun adik-adik yang di rumah maupun di studio sempat untuk saksikan drama pendek yang kami sediakan tadi. Aa, jadi, kalau anda saksikan, itulah dia perkara yang tak sepatutnya kita buat. Lebih-lebih lagi dengan orang yang lebih berumur daripada kita ataupun orang tua. Betul tak, Cikgu Kalah? Sangat ah. betul. Saya memang ah. setuju ya. Yeah. So sebab kita tengok uh, video ini ini mm -hmm. bukan satu benda yang kita reka-reka Ya memang mm -hmm. ini berlaku ya. Uh, mungkin kita boleh minta pandangan Vishali ya, Vishali mm. seorang pengawas di sekolah ya, okay. Vishali. Pernah tak uh, jumpa dengan rakan-rakan yang bercakap macam ini? Uh, ya yeah. banyak cikgu. Banyak. So, apa perasaan kamu bila dengar kawan bercakap? Mm. Saya berasa kecewa atas dia orang. Kenapa? Uh, kalau dia orang saya tidak peduli sangat tapi kadang-kadang saya ditegur dia orang tapi yang cakap kasarnya adalah kelas yang berkeluarkan uh, apa berkelas baik uh, di kelas depan Terus Okey. Okey. Ah uh, mungkin kita boleh tanya Yap uh, Ricci ya. Yap Ricci, Yap ya Ricci ya ni seorang pelajar yang juga bersopan santun. Yap Ricci, <laughs> apa pandangan kamu bila kamu dengar murid-murid bercakap macam itu. Sedih. Mm Kenapa ya? Um, kerana. Ha, apa oh. jadi dekat Yap okay. ni? Okey, line. Line dia terputus. <laughs> <laughs> Baik. Okey, ha. jadi cikgu sebenarnya saya pun ada pengalaman sebagai pengawas ha. juga. Saya seorang pengawas di sekolah dan saya sering juga bersama dengan pelajar pelajar yang sentiasa menggunakan perkataan kesat kemudian bila kita kata sewaktu rehat jangan merayau itu adalah perkara yang selalu murid murid ataupun pelajar suka buat bila waktu rehat sewaktunya sepatutnya mereka berada di kantin tetapi mereka merayau ke tempat lain jadi kami ni sebagai pengawas perlu menjalankan tugas seperti yang dinasihatkan oleh guru tetapi biasalah tetap akan ada pelajar yang cuba mengasari mengasari kami semua. Uh, saya pun kadang-kadang uh -huh. ya uh, mengembara menggunakan MRT dan juga komuter ya okay. pengalaman ya bila malas nak uh, bawa kereta ya uh -huh. jadi kita kadang-kadang uh, pada waktu persisian budak-budak pukul 1 pukul 2 mereka naik komuter atau MRT yeah. ya cara murid-murid bercakap ha, tanpa memandang ke kiri kanan dalam ha, pengangkutan itu ada orang-orang dewasa, warga hmm. tua, yeah. cara mereka bercakap, bertolak-tolak menggunakan perkataan pertani. Ha, saya sebagai seorang guru, saya tergerak dan saya memang akan tegur ya. Hmm. Ha, so saya selalu cakap, janganlah saya terserempak dengan anak-anak murid saya, bekas anak murid saya. <laughs> saya akan tegur terus. Saya akan cakap ha, boleh tak kamu jangan bercakap macam ini Di sini kita ada orang-orang yang tua So, so kadang-kadang budak-budak ni dengar lah kan? Dia pun uh -huh. dengar, dia pun diam Dia pun rasa malu dan segan ya. Yeah. Tapi ada juga tak peduli Dia, alah siapa nak cakap apa saya teruskan ya. So uh -huh. ini yang kita kata ya. Kalau sebagai orang dewasa ya Tak kiralah uh -huh. berapa umur kita Kalau kita Betul. rasa kita lebih tua daripada orang yang melakukan kesalahan Buka mulut dan tegur Kenapa uh -huh. kita nak rasa segan nak tegur yeah. Sebab kita tak salah ya. Nombor satu kita kena ingat kita tak salah kita mm -hmm. perlu tegur ya murid-murid yang berkelakuan begini supaya mereka tahu benda yang mereka buat salah. Mm. Dia berani tak buat macam itu di depan ibu bapa dia? Soalan pertama saya. Mesti tak berani. Mesti tak berani. Tapi yeah. kenapa mereka buat di depan orang tua yang lain? Orang mm. tua yang perlu kita hormati depan mereka menggunakan perkataan-perkataan yang tidak baik. Betul. Sekarang ini kan budaya four letter ni kan sangat-sangat ya biasa Betul. di sekolah. Mm -hmm. Kalau kita dulu terlanggar meja, kita kata, ya Tuhan dia mm. tak cakap macam tu dia mesti ah, F Ah, kan. Itu kan saya kata tak baik ya. Jadi amalan yeah. amalan ni perlu diini sebab itulah yang kita nak ajar dalam moral ya. Yeah, jadi okay. kepada adik-adik yang di luar sana kalau bertingkah lakukan Kadang kita ter terlebih daripada batas, kalau terima pesanan ataupun nasihat daripada sesiapa saja terimalah dengan hati yang terbuka. Baik? Okey, jadi cikgu silakan cikgu untuk kita um, sambung sesi pembelajaran kita yeah, dengan seperti latihan. biasa bila ha. huraian dah habis, mm -hmm. cikgu nak uji murid-murid dengan soalan. Ya, tapi Betul tak, tak apalah cikgu cikgu ujilah saya cikgu. <laughs> Sebab pelajar tak ada. <laughs> Okey, tak apalah kita tunggu pelajar kita. kalau datang. Baik, yang ini ya gambar ya, gambar di sini ya, berunjukkan beberapa contoh perlakuan berperibadi mulia yang patut di Amalkan ya. Mm -hmm. Kalau kita lihat yang ini budaya siapa? Afik? Ha, ini budaya kita lah sebagai orang Melayu. Ha, ha, ini kaum Melayu. Kaum mm -hmm. Melayu ni saya sangat suka ya cara ya sebab saya mungkin berasal daripada Perlis. Mm -hmm. Memang tinggal bersama oh, orang Perlis, Melayu oh. saya dari Perlis. Mm. Jadi saya seorang aja pelajar India dalam kelas saya tau. Okay. Jadi amalan ini saya memang biasa suka sangat. Saya mm. sangat rasa apa sejuk dalam hati ya, bila yeah. nampak cikgu-cikgu ya salam yeah. kalau cikgu dah rotan pun eh kalau cikgu dah rotan lepas tu cikgu hulur tangan budak minta maaf apa kita rasa ih eh, kan dia punya kemarahan betul. nah so ini bersalam ya bersalam mm -hmm. kemudian di sini pula dia menghulurkan bantuan ini saya rasa kalau mangsa covid ke dan sebagainya kita menghulurkan bantuan kepada orang yang memerlukan ya yep. sekarang soalan A tadi kita ada bincang tentang perasaan betul tak afiq betul, tadi betul ada okey jelaskan perasaan anda tengok ya soalan mm -hmm. ni ya Jelaskan perasaan anda sekiranya berjaya mempraktikkan perlakuan seperti dalam gambar di atas. Okey, markahnya tiga. Mm -hmm. Baik, kalau Afiq lah orang yang dalam cerita ini, apa Baik. perasaan Afiq? Okey. Pertama sekali kalau saya yang dibantu Uh, saya akan rasa... Kalau Afiq yang membantu. Oh, kalau Afiq yang membantulah. Tangan yang memberikan lebih baik daripada yang menerima. Hmm. <laughs> Baiklah. Jadi kalau saya yang membantu, saya akan rasa tenang. Saya akan rasa gembira. Dan saya, saya sendiri juga akan tumpang rasa gembira. Jika orang yang saya bantu juga rasa teruk. Uh, bila kami hulurkan bantuan terukirlah senyuman di wajah mereka kita pun akan tersenyum juga. Ini dah masuk bahagian lain dah. Ha. Saya tanya perasaan dia kata gembira. Ha. Satu markah. Oh satu markah saja? Ya. Oh. Afiq dah lulus satu markah okay. untuk dua. Dia tanya jelaskan. Tadi Afiq cakap jelaskan. You hmm. rasa apa? Uh, rasa tenang, Aha. gembira kerana dapat mengurangkan dapat mengurangkan kesukaran dalam hidup orang yang diberi eh, ha. orang yang mendapat bantuan. Satu you boleh mengurangkan beban orang lain. Yang kedua mm -hmm. letak dekat sini. Kenapa yang... Afiq uh, bersalam atau minta maaf dengan ibu bapa? Kerana kita kadang-kadang terlanjur kata juga cikgu. Mungkin kita tak sedar dengan hanya uh, ibu panggil kita nama tetapi kita ha huh? bukan gunakan ya saya. Ah ha, jadi yeah. dari situ juga kita tak sedar kita mengguriskan kata mengguriskan hati ibu ataupun uh, bapa. cikgu nak itu. tanya adakah dalam kalangan orang Melayu bersalam mm -hmm. ni hanya waktu hari raya sahaja? Oh tidak. Sebenarnya kalau kita nak pergi sekolah pun kita salam tangan ibu bapa untuk mengambil untuk meminta berkat. Untuk uh, supaya setiap perjalanan kita untuk ke sekolah menimba ilmu itu akan diberkati oleh ibu dan bapa ha, kita. itu bagus ya itu yang saya kata amalan yang sangat baik dan perlu diikuti oleh semua orang bukan hmm. orang Melayu sahaja ya. Yeah. Contohnya macam anak anak saya bila dia nak pergi sekolah dia selalunya amalan ah, cium pipi betul? Ha ah, bye mami kan oh, macam yeah. tu kan. Ah, anak cukuplah orang lain kita tak nak kan. <laughs> Yang tidur tu biarlah kita tidur. So bila kita rasa macam tu kita rasa dekat rapat tak kira betul. lah anak kita dah tua ke uh -huh. dah dewasa ke kita masih lagi rasa mereka kecil kita Besar nampak Betul. tak? Okey, jadi itu jawapan untuk yang satu ya. Mm -hmm. Ada jawapan nanti cikgu tunjuk. Baik. Sejauh manakah pelakuan ini dapat membentuk individu yang berperibadian mulia dalam kehidupan seharian? Mhm. Mm Bagaimanakah amalan ini bila kita membantu orang lain? Okey, mm -hmm. macam mana kita menjadi individu yang berperibadi mulia? Hmm. Okey, soalannya. Soalnya. Apa uh, apa tujuan uh, afik kita membantu orang yang perlukan bantuan? Hmm, tujuan dia adalah untuk meringankan beban mereka, mereka untuk menjadi kita untuk untuk melatih diri untuk menjadi seorang insan yang bertanggungjawab dan prihatin. Dan pemurah juga ha, betul tak? Juga ha, itu yang dia tanya. Pelakuan ini membentuk individu yang pemurah. Mm -hmm. Okey tidak lokeklah. Ya. Yeah. Kita tak kira berapa banyak kita dapat ya mm -hmm. tetapi kita sedekahkan sebahagian daripada yang kita dapat tu sikit pun tak apa. Contohnya kan dalam uh, sekolah ya selalu mm -hmm. ada pelajar-pelajar bawa tabung ya tabung hari pahlawan ingat Betul. tak masa sekolah okey tabung St John ambulance pun mm -hmm. tabung kalau ada kematian murid yeah. kematian bapa mereka mm -hmm. bawa tabung tu ke dalam kelas murid-murid mm -hmm. sekolah saya memang bangga dengan mereka ya, sebab mereka tak pernah ya Buka tunjuk berapa dia nak bagi Dia secara senyap saja mereka masukkan Ye. Tak kira lah 10 sen ke 1 ringgit ke 2 ringgit hmm. Itu yang kita kata pelakuan ini Membentuk individu yang berperibadi mulia ya seterusnya apakah kepentingan Sikap individu memiliki Keperibadian mulia ini, kenapa penting hmm. Mengapa penting Kita mempunyai uh, Keperibadian mulia yang seperti ini ah. Nombor satu kita akan di kita akan di Hormati. dihormati. Betul? Betul, akan dicontohi, Aa, kemudian akan disayangi ramai juga. Ha, kita akan dikenali oleh orang ramai sebagai seorang yang pemurah dan ibu bapa kita pun mereka akan kata baiknya ibu bapa budak ni mendidik <tuh> anak dia menjadi manusia yang Baik, maksudnya betul. sebagai anak kita walaupun kita tak boleh buat banyak untuk ibu bapa kita sekurang-kurangnya kita simpan nama baik untuk mereka ya. Mm -hmm. Selama-lamanya orang bercakap anak so and so ni baik, betul mm -hmm. tak? Mm -hmm. Okey, kita tengok jawapan dia ya. Baik. Yeah. Tadi Afiq ada bagi jawapan gembira. Betul. Satu markah kerana mempraktikan tingkah laku positif dalam kehidupan. Apa yang Afiq buat ialah tingkah laku yang positif, positif. baik. Ya, tak ada seorang pun yang akan cakap, "Oi, salam tak boleh." Ha. Ah. tak ada orang manusia yang akan bercakap begitu. Kemudian, bila kita melakukan kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Hmm. Tambah kedua tu kan, Betul. bila kita bagi hadiah apa barangan ke kepada orang kita tak fikir, nanti lain kali kan nanti aku susah orang tolong aku." Kita jarang berfikir seperti itu yeah. sebab kebaikan yang akan datang kepada kita tu dia takkan cakap ingat tak tahun lepas you tolong sebab hmm. tu tahun ini kita tolong. dapat okey okay? baiklah murid-murid apa khabar ah, okey dah kembali ha <laughs> ah, kembali dah pelajar okay. baiklah okey saya baik, eh? tunggu tak apa ah, sabar kita ada lagi soalan boleh baik okey tadi kita tengokkan soalan yang kedua ni kita kata sejauh manakah perlakuan yang membentuk individu yang berperibadi mulia kan kita lihat mm -hmm. melatih diri agar sentiasa berkelakuan baik Pandangan cikgu sekarang ya, bila melihat Alif, cikgu nampak Afiq, uh, uh, sorry, Afiq, Afiq seorang yang sangat berperibadi mulia. Oh, terima kasih cikgu. Betul atau tidak? Kadang-kadang uh, betul, kadang-kadang tidak. Perlu, ju perlu jujur. Kerana <laughs> uh, kadang-kadang kita diharungi dengan masalah. Jadi pada waktu itu mungkin orang akan nampak saya dalam masa, dalam wa, suasana kerungsingan. Uh, jadi uh, itu juga. Tapi kadang-kadang saya sentiasa untuk melatih diri, memberi bantuan kepada orang lain tapi hmm. perbuatan you itu tidak mengguris hati orang lain betul tak hmm. sedih sendiri betul atau yeah. tidak okey seterusnya mencerminkan kepribadian diri yang mulia mm -hmm. okey orang nampak kita oh, eh itu budak baik bila jalan eh dia tu baik tau hmm. okey itu yang kita nak membentuk individu yang berpegang teguh kepada nilai moral okey pelajar yap perici, berapa nilai moral yang kamu belajar tahun ini 16. berapa Cakap betul-betul berapa 16. belas? Enam belas. Lapan belas. Ya, Brici <laughs> dah telan dua lagi nilai. Okey? Ha. Nampak tak? Lapan belas ya? So, pelajar-pelajar dekat luar tu ingat ni, lapan belas nilai murni yang kita belajar ya, di tingkatan empat dan juga tingkatan lima. Ya? Jangan silap ya. Baik. Baik. Seterusnya, kita tengok bersikap sederhana dalam setiap pemikiran, perasaan dan perlakuan. Ya? Kita tak boleh akan, akan bertindak keterlaluan. Dan yang berikutnya kita tengok soalan yang tadi itu. berikan kepentingan ya kepentingannya ialah nombor 1 sentiasa terdorong untuk melakukan kebaikan dan pelbagai perkara positif. Bila kita dah mula buat baik, kita akan Betul. terus buat baik. Yeah. Tak akan reverse balik. <laughs> Tapi sekali kita dah buat salah, kita akan tak apalah orang tak kena tak tangkapkan kita buat balik. Hmm. Okey, anak minta lah anak murid boleh baca jawapan. Wishali, okay. Vishali, tolong baca C2 Vishali. Ha. Sentiasa terdorong untuk um, Teacher, I can see that. C2. C2, kecil eh. Yeah? Yes. Ah okey. Ha. Yes. Okay. Sentiasa um, menjamin kebahagiaan dalam kehidupan. Ya. Yeah. Okey dapat menjadi suri teladan kepada orang lain. Okey. Baiknya. Memberi ketenangan jiwa kepada diri dan keluarga dan yang akhir tadi disenangi ramai. Okey. Okey. Bishali ni ada bunyi dekat belakangnya. Terima yeah, kasih ya, Bishali. Ya. Baik. Ini yang kita kata. Dari tadi cikgu cakapkan uh -huh. masa kita tidur malam tu kita kena tidur dengan tenang. Orang uh -huh. selalu tanya, "Cemana? Letak saja kepala dekat bantal dan ngap kan?" Uh. Sebab kita tak ada benda apa-apa. Kita tak bawa apa-apapun eh. Ya. Uh -huh. Jadi kita tidur dengan tenang ya dan bangun uh -huh. pun dengan tenang, tenang. ya. Baiklah, seterusnya kita lihat. Okey pelajar, kamu akan join saya dalam soalan esei ya. Okey? Baik, kita lihat soalan esei ni boleh baca ya. Okey. Baik, ini adalah merujuk kepada individu yang berperibadi mulia. Okey? Seorang murid yang memiliki kepribadian mulia tidak akan mudah terjebak. Terjebak maksudnya apa hmm, tu? Terpengaruh. Terpengaruh atau melakukan perkara yang negatif yang boleh menjejaskan masa hadapannya. Hmm. Faham? Okey. Kita lihat soalannya. Soalan esei ya. Huraikan tindakan kepribadian mulia. That means aksi kamu, action kamu hmm. yang patut diamalkan dan dihayati oleh seseorang murid dalam kehidupan harian. Dan jawapan anda mestilah berpandukan kepada nilai-nilai universal yang dipelajari. Murid-murid saya, boleh tak beritahu saya apa nilai yang perlu ada kepada seseorang yang berperibadi mulia? Sasi Darren, masih ingat nilai? Ha, Sasi? Okay, Sasi. Okay, off mute. Tak dengar. Satu rajin. Apa dia? Apa dia sasi taran? apa rajin. nilai? ni Ha? Rajin. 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 Saya rasa cikgu tak ajar pun nilai rajin. Kerajinan tak? Okey. Ha, apa tu? Uh, Wiswa? Vishwa. Vishwa nilai? Ya? Yeah? Uh, menghormati orang lain. Hormat. Nilai hormat. Uh -huh. Okey. Kalau dari segi bercakap dengan baik, nilai apa? Ya, nilai apa bila kita bercakap dengan hemat tinggi. Very good. Hemat tinggi, bagus ya, hemat tinggi ya. Okey, jadi di sini dia minta nilai-nilai universal ya? Jadi kita gunakan nilai-nilai universal untuk menjawab soalan esay. ya. Okey, kita lihat dia punya skemanya ya. Okey. Tadi antara nilai yang kamu gunakan dekat sini ada kasih kepercayaan kepada Tuhan, okey. Hemat tinggi harga diri kerana kita menjaga maruah, okay? Mm -hmm. Kasih sayang kerana kita kita menyayangi diri dan orang lain, yeah. bertanggungjawab, okay? Semua amalan kita berdasarkan kepada nilai bertanggungjawab, Jawab. kesanggupan diri untuk memikul dan melaksanakan tugas serta kewajipan dengan sempurna yeah. terhadap diri sendiri, mm -hmm. terhadap keluarga, terhadap jiran tetangga, terhadap masyarakat, masyarakat. luar terhadap negara. negara. Faham tak? Tanggungjawab um. kita besar. ya. Dan kesederhanaan. Maksud kesederhanaan ini ialah kita tidak keterlaluan. Ya. Buat apa pun jangan keterlaluan. Kadang-kadang ya. kita tengok... Ya. Kenapa budak ni ketawa pun nah, ya, terbahak-bahak macam langsia tau. Sebab langsia. langsia dia ketawa kan. Kita Langsui, rasa, tak, cikgu. lang rasa sui, tak apa. Langsia. Lang, apa? Lang Langsue. Langsue. Okey. Ha. Kamu tak tahu ya hantu. Okey. Okey. Langsue. ya Okey, tak biasa sangat. So okay. bila ketawa, budak perempuan ketawa. Hmm. You berani tak pergi dekat? Uh, tak. tak, saya takut. Ha, uh -huh. <laughs> you bayangkan malam-malam sembang dengan you ketawa kuat kan, you dah rasa benda lain masuk dalam bilik. Okey? <laughs> jadi kita lihat eh, ya. jadi perangai yang kita amalkan ini perlu apa? Bersederhana. Uh, bersederhana. Yang bersederhana. kita kata kesederhanaan. Yes, yeah. dan patriotisma kerana apa-apa tindakan yang hmm. kita buat adalah untuk negara, negara. kita ya. Okey, pelajar. Baik. Jawapan. Okey, Yap Ricci. Si skema jawapan satu. Yap Ricci baca. Boleh, Yap. Ya. Keyakinan yang teguh kepada Tuhan dan mengamalkan ajaran agama. Very good. So, se... Ah, satu cukup, Yap so, Satu cukup. Okey. Nama satu, kita perlu yakin kepada Tuhan dan mengamalkan ajaran agama sebab ada tak apa-apa agama yang ajar kita buat jahat? Belum ada lagi cikgu. Ah bukan belum ada, memang, memang tak, tak akan ada. ada. Memang <laughs> tak akan ada. Tak ada satu agama di dunia ini pun mengajar kita buat jahat. Yeah. Tak ada pun satu agama kata kalau kau tak suka muka dia pergi bunuh dia. <laughs> tak ada. Tak ada ya. Jadi semua agama mengajar kita benda yang baik. baik. Okey, ah uh, Ishang. Zi uh, Zisheng, Gan Zisheng nombor dua. Baca. Baca. Sentiasa sabar dan tenang ketika menghadapi cabaran dalam kehidupan. Very yeah. good. Sabar dan tenang. ya. Mm -hmm. Itu prinsip utama dalam hidup kita. Mm -hmm. Pernah tak tengok mak kita kadang-kadang kan macam benda tak siap kan? Dia rasa penat kan ini tak siap itu tak siap. Tak ada sabar, tak ada tenang. Cepat kena sakit jantung. Yeah. Okay. Berikutnya kita lihat. Uh, Vishwa, baca nombor tiga Vishwa. Cepat sikit Vishwa berusaha dan belajar dengan tekun demi mencapai cita-cita. Okey, ini cikgu okay. tak payah explain. Dah faham kan? Faham. Belajar bersungguh-sungguh, capai cita-cita. Nombor empat. Uh, siapa? Kogulan. Okey, Kogulan. Kogulan baca? Okey, switch off. Switch off kau Kogulan. Menjaga batas pergaulan antara lelaki dan perempuan. Okey. Okay. Ini saya nak nak tegaskan ya. Bukan tak kiralah kita bangsa apa, kita budaya apa, batas pergaulan sangat penting ya. Kadang-kadang kita lihat budak-budak yang suka pergi tepuk-tepuk, main-main, hmm. tarik dan sebagainya. Yeah. Bukan kecil ya. Kita ni bukan budak-budak kecil yang dah dewasa ya. Benda-benda hmm. ini sangat sensitif ya. Kan. Jadi yeah. kita tak boleh lakukan ya terhadap orang lain ya. Kawal ya supaya benda tu tidak menjadi sensitif. Eh boleh masuk penjara tau kalau kena report ya. Betul. Okey. Berikutnya kita tengok ya memberikan pertolongan dengan ikhlas tanpa mengharapkan balasan cikgu dah terangkan tadi mm -hmm. betul? betul menghormati ibu bapa guru dan masyarakat kita ulang balik benda yang kita sebut tadi yang penting mm -hmm. kita menghormati orang lain mm -hmm. berjimat dalam perbelanjaan harian kan saya cakap dapat 50 habis 50 besok nak buat apa okey <laughs> tidak mementingkan diri sendiri dalam pelbagai situasi yeah. katakan yang kita perlu beratur mendapatkan satu kita nampak ada orang tua dalam barisan itu kita bagilah keutamaan kepada orang tua itu mendapatkan makanan terlebih dahulu mm -hmm. ya dan melibatkan diri dalam aktiviti suka relawan saya rasa sekarang ni pelajar kurang ya sebab tak boleh keluar ke mana-mana yeah. jadi mungkin lepas ini mereka boleh mengikuti aktiviti kesuka relawan mm -hmm. dan akhir sekali bersemangat patriotik dan tidak mengkhianati negara Ini peringkat tinggi jangan duduk dekat luar negara cakap buruk tentang negara sendiri ya mm -hmm. so kesemua tadi tu tiga jawapan nilai kita bagi dua markah Baik. isinya kita bagi lapan untuk dapat sepuluh markah. Marka. Itu sahaja untuk oh. esei. Okey, baiklah. Jadi memang sangat lengkap ya ilmu yang disampaikan oleh Cikgu Kala bagi subjek Pendidikan Moral Tingkatan 4 Bab 2 Peribadi Mulia Hiasan Diri. Jadi sebelum tu, Afi nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Kala Devi dan juga pelajar dari SMK Engku Husain Semenyih Selangor. Okey, jadi saya harap supaya apa saja ilmu yang disampaikan dapat memberi manfaat kepada anda untuk skor pada peperiksaan tidak lama lagi, okey? Baiklah. Jadi anda yang di rumah supaya pelajar-pelajar di rumah juga dapat ilmu yang disampaikan Dan jadi jangan ke mana-mana. Kita jumpa lagi semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Saya Fishaswan. Bye. Assalamualaikum. Dide TV KPM Nama saya Arul Tewa, bapa kepada Tijeshwar yang merupakan pelajar pendidikan moral. Pendidikan moral adalah subjek yang sangat menarik dan dapat membentuk masyarakat yang patuh kepada ajaran agama. Saya mengucapkan selamat menduduki peperiksaan kepada semua calon SPM Pendidikan Moral 2021.